Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini berkenaan dengan bantuan kerajaan di seluruh Malaysia untuk tahun 2022. Info penting hari ini berkenaan dengan bantuan kerajaan seluruh Malaysia untuk tahun 2022 khas bulan Mei ini. Berikut adalah sumber daripada Facebook Bantuan Keluarga Malaysia, di mana terdapat seorang rakyat Malaysia ataupun admin di grup ini telah membuat satu status ataupun post di community ataupun di Facebook BKM ini berkenaan dengan pengeluaran khas KWSP. Status permohonan. Permohonan anda telah diluluskan. Bayaran dijadualkan akan dikreditkan ke dalam akaun bank anda pada 1 Mei 2022. Jika anda memilih bayaran secara arahan, bayaran anda akan menerima notis pengambilan arahan bayaran ataupun dihubungi oleh KWSP untuk urusan pengambilan arahan bayaran di cawangan KWSP yang dipilih. Berikut adalah status ataupun kelulusan pengeluaran khas terakhir KWSP, di mana pembayaran untuk rakyat ini melalui status permohonannya adalah permohonan beliau telah diluluskan dan akan dikreditkan pada 1 Mei, di mana ini juga adalah salah satu inisiatif kerajaan ataupun bantuan kerajaan. Berkenaan dengan bantuan kerajaan di seluruh Malaysia untuk tahun 2022. Info penting hari ini berkenaan dengan bantuan kerajaan seluruh Malaysia untuk tahun 2022 khas bulan Mei ini. Berikut adalah sumber daripada Facebook Bantuan Keluarga Malaysia, di mana terdapat seorang rakyat Malaysia ataupun admin di grup ini telah membuat satu status ataupun post di community ataupun di Facebook BKM ini berkenaan dengan pengeluaran khas KWSP. Status permohonan. Permohonan anda telah diluluskan. Bayaran dijadualkan akan dikreditkan ke dalam akaun bank anda pada 1 Mei 2022. Jika anda memilih bayaran secara arahan, bayaran anda akan menerima notis pengambilan arahan bayaran ataupun dihubungi oleh KWSP untuk urusan pengambilan arahan bayaran di cawangan KWSP yang dipilih. Berikut adalah status ataupun kelulusan pengeluaran khas terakhir KWSP, di mana pembayaran untuk rakyat ini melalui status permohonannya adalah permohonan beliau telah diluluskan dan akan dikreditkan pada 1 Mei, di mana ini juga adalah salah satu inisiatif kerajaan ataupun bantuan kerajaan.